Shira. Ya. Maaf terlambat Shira. Pasal jam. Saya belum tolak. Banyak dah berubah Malaysia ni. Masa saya tinggalkan Malaysia dulu tak macam ni. Yelah. Sekarang ni, pemimpinnya pun bagus, negara bagus, rakyatnya pun bagus. Tentulah mewah. Rumah saya kat mana, Pak Cik? Di Taman Cyber, Cik. Jauh ke daripada sini? InsyaAllah. Kalau highway kat depan ni tak ada jam, setengah jam kita sampailah. Tapi kalau jam, mau satu jam lebih. Cik, insyaAllah petang ni kalau tak ada apa-apa hal, saya hantarkan kereta, Cik. Kereta? Datuk memang ada sediakan kereta untuk eksekutif syarikat. Pakcik, Pakcik boleh tak hantar saya ke kehadapan bondaku yang tercinta? Bagaimana keadaan bonda? Diharap bonda sentiasa sihat dan dilindungi oleh Allah sentiasa. Anak anda sentiasa berdoa agar bonda sentiasa tabah dan sabar. Tidak sabar rasanya untuk anak anda bertemu bonda. Anak anda akan pulang ke tanah air tidak lama lagi. Akhir kata anak anda, mohon ampun dan maaf dan mohon restu bonda agar anak anda sentiasa selamat dirantau orang. Salam sayang, Shira. Pakcik tunggu kat sini sekejap ya. Saya ada hal kat dalam. Baiklah Cik. Tapi cepat ya, kerana saya nak kena balik pejabat cepat ni. Cik tunggu sekejap ya. Baik, Cik. Salimah Mukri. Apa dia buatnya budak ni kat dalam tu? Lambat pula tu. Mak. Mak, apa khabar? Alhamdulillah. Mak sihat. Syirah, apa khabar sayang? Syirah sihat. Mak rindu sangat dengan Syirah. Syirah.
Syira pun rindu kat Mak. Mak, Mak jangan nangis ya. Syira ada dekat sini. Syira akan selalu datang jumpa Mak. Assalamualaikum, Cik Hakim. Hello, Pak Mat. Kat mana sekarang, Pak Mat? Kenapa tak ambil saya lagi ni? Saya dah siap dah ni. Cik Hakim, saya sekarang ni bersama Cik Syira. Syira? Siapa Syira ni? Cik Hakim, Cik Syira sekarang ni ada dalam penjara. Apa dia? Apa yang Syira punya penjara ni, Pak Mat? Pak Mat datang ambil saya sekarang juga. Ya, sekarang. Syira jaga diri baik-baik. Saya cukup, eh? Saya cukup. Mak. Mak. Syira datang lagi. Kenapa cik lambat ni, cik? Cik Hakim dah bising. Hakim? Siapa Hakim? Okay, kalau dapat lagi cepat, lagi bagus. Baik tak? Lain macam macam ni, tu. Ah, dah bawa terbiat ke budak ni? Sejak bila datang kerja naik kuda pula? Payah-payah kita tutup saja anak syarikat yang tak berpotensi. Daripada hanya bergantung kepada syarikat induk, membebankan kita buat apa. Lebih baik kita jual anak syarikat kita pada orang yang berminat. Kalau kita tutup atau jual anak-anak syarikat ini, Daddy, belum tentu dia boleh menjamin syarikat induk akan terus beroperasi dengan cergas. Masalah dia sekarang, kita tak dapat projek. Kalau kita ada projek, dah tentu kita boleh bagi subsidi untuk anak-anak syarikat. Tapi masalahnya sekarang kita tak ada. Macam mana kita nak alihkan ialah pengaliran kewangan untuk dia orang? Ialah daripada kita rugi terus. Kan? Baik kita jual aja daripada syarikat kita terlingkup. Jadi khidmat runding cara macam mana? Ialah kita ada jurutera yang mahir, arkitek yang berpengalaman. Kita offer consultation service bagi syarikat-syarikat yang masih aktif dalam bidang pembinaan. Ya, yeah, that's good. Hakim boleh teruskan dengan idea Hakim dan Daddy akan control on construction side. Jana, okay? Okay, Daddy. Thank you. Hey, kuda kau parking kat mana ni? Basement 3. Ada tempat parking kuda di tempat kita. Oh, dah bagus. Thank you.
Aiman, Cik Syirah dah sampai. Cik Syirah. Well, you're going to be my partner. Partner? Welcome, Cik Syirah. Saya Aiman, arkitek Intan Holding. Syirah Mustafa. Thank you. Datuk, ini Cik Syirah. Hello. Apa khabar, Datuk? Baik. Welcome to Intan Holding. Thank you, Datuk. Well, lupa nak kenalkan, ini anak saya, Hakim. And this is our new architect. Syirah Mustafa. Hakim. Well, okay, come. Thank you. Okay. Cik Aki nak jumpa saya. Ada sesuatu duduk. Pak, tolong bagi saya sebab kenapa awak rasa awak layak bekerja kat syarikat ni. Cik Syirah, awak dengar tak apa yang saya cakap? Dengar, Encik Hakim. Saya ni kena temu dengan sekali lagi kan, Encik Hakim? Saya rasa Encik Hakim patut tanya soalan ni pada Datuk. Bukan saya. Saya nak nasihatkan awak. Jangan ambil kesempatan di atas kebaikan bapa saya. Walaupun diterima awak bekerja dekat sini dan yakin kebolehan awak, itu Datuk Khairil, bukan saya. Kebolehan awak belum teruji dekat syarikat ini. Saya rasa perkara ini tak jadi masalah pada Encik Hakim. Saya yakin. Saya datang ini bukan atas rasa simpati. Tapi saya memang layak untuk jawatan ini. Awak tahu dengan siapa awak bercakap? Tahu. Anak majikan saya, ahli lembaga pengarah. Awak diberi peluang 6 bulan untuk buktikan kebolehan awak. Oh, you can say goodbye to this company. Thank you, Jackie. Ada apa-apa lagi Encik Hakim nak tahu tentang saya? Modal sobaran di A sampai Z, akaun syarikat, akaun anak syarikat, tender yang kita tengah rebut, tender yang kita gagal, semua Riri bagi tahu dengan dia. Kenapa Riri? Hakim, Syirah perlu mendapat info daripada syarikat. Ma. Jelas eh. Apa? Awak saja nak sedap hati saya kan? Oh, nak apa? Saya sibuk sekarang. Bosan ni Datuk. Saya tahu. Awak tak faham ke saya kata saya sibuk sekarang? Hey, Julia, hi. What a surprise. Of course. Like father, like son. You cari air ke, Cik Hakim? Perempuan tak ada kena-mena dalam hidup aku lah. Okay, Aiman, aku tahu. Dia mesti ada sebab datang ke jabat kita. Awak jagalah tingkah laku supaya tidak menimbulkan sebarang masalah yang boleh menyebabkan tarikh pembebasan awak berubah.
Terima kasih, Puan. Atau 20% daripada keuntungan projek? Rasuah bukan cara saya dalam perniagaan. Satu lagi ni. Yang kau ni aku tengok bukan main berkepit lagi dengan dia, Ustaz. Ha? Kau dah syok kat dia? Tak ada perempuan lain ke? Terus kering macam tu kau boleh syok? Sesuatu yang tak disangka seringkali mendatangi kita. Itukah suratan dalam kehidupan atau sekadar satu kebetulan? Kita asyik membicarakan persoalan hidup dan pilihan, serta kejujuran semakin berkurang. Masih tiada bertemu jawaban. Walau kita dihadapkan dengan berbagai pilihan, mengapa sering terjadi pilihan tak menepati hingga amat menakutkan? Menghadapi masa depan seolah telah terhapus sebuah kehidupan yang kudus. Pertemuan sekali ini